Oke guys, selamat pagi semua kita. Oke, di toko. Sebenarnya Ana lupa untuk follow, subscribe, share, kumpul gitu guys, support. So untuk bagi tahu sebelum nur gawa, sebelum turun kerja, macam biasa, buat mini checking, oke. Setiap kalau boleh seminggu satu kali cek lah. Okey, maka aku setiap hari Sabtu awal pagi aku cek dulu. Aku kena pastikan semua adalah dalam keadaan yang baik, utamanya enjin lah. Even yang kereta baru sekalipun mesti mau cek guys, sebab ini nama pun sudah mesin, jadi kita tidak tahu kondisi dia seperti apa. Jadi luangkan minit masa untuk membuat checking. Okey, kita tahu ke mic kita. Nama utai perlu dicek sebedau berjalan, utamanya untuk jalan long distance. Tapi bagi aku mau jadi setiap rutin hari Sabtu memang buat checking setiap kali awal pagi. Okey, Okey, itu adalah enjin kereta. Kereta adalah kereta Pro 2 Alza. Okey, walaupun lagi baru guys, tapi aku mesti akan buat checking juga. Nama pun sudah mesin, jadi kita tidak tahu condition dia seperti apa. Okey, walaupun dia mesin, tapi kita mesti mau hati-hati, mesti kena buat checking first. Okey, jadi kumai kita yang patut dibuat checking setiap kali. Okey, kita buat mini checking. Okey, first memang mau minyak hitam lah. Okey, pastikan minyak hitam ya sampai tanda aras yang betul lah. Okey, kan bisa 2 titik lah. Jangan rendah daripada titik yang paling bawah. Paling bagus pada aras yang atasnya lah. Okey, so untuk macam ni dia selamat lah. Okey, macam ni dia masih okey lagi. Okey, macam biasa wiper. Ini air wiper kosong, ini kita mau isi sikit nanti. Lepas tu ini. Okey, tapi biasa saya jarang buka inilah, biasa saya akan cek sini. Okey, ada tanda kan? Dia ada tanda. Ini full, ini dia kosong. Kalau dia masih di full ni ataupun di antara kedua ni masih okey lagi. Untuk lebih kepastian kita buka. Okey, buat checking, mini checking. Macam ni okey lagi lah. Walaupun masih ada warranty pun kita mesti mau buat checking, mini checking. Okey, pastikan semuanya dalam keadaan yang baik. Okey, lepas tu kita cek bahagian brake. Okey, okey, macam ni masih ada cahaya dah, ada cantik lagi lah. Okey, so ini dia punya tanda aras. Tanda aras dah, maksudnya dia masih di atas tanda aras maksimum ni, maksudnya selamat lagi lah. Okey, lepas tu biasa saya akan cek juga saya punya ni hujung. Kini brake dia punya hujung sini ada leaking ke tak ada leaking. Okey, so ini yang paling penting. So dah cek bahagian ni, lepas tu saya akan cek bahagian ABS dalam tu. Dia kalau Alza ni dia di bawah sana, di belakang bateri. Okey, kita cek dari sini ya. Okey, yang ni benda ni, yang warna silver ni, tengok ada leaking ke tak ada leaking. So ini sangat berguna bila masa kita brake. Cek dulu, kalau tak ada leaking maksudnya selamat untuk diguna pakai. Lepas tu kita akan tengok benda lain juga lah. Kita cek bawah enjin dia, ada leaking ke tak ada leaking. Kalau ada leaking kita beritahu, kita pergi rujuk workshop. Okay, so ini kita masih baru, masih ada warranty lagi lah. Jadi saya mesti mau buat checking rutin harian. Setiap ada satu, memang saya akan cek satu-satu. Just in case ada leaking, kita pergi Pro 2 untuk tanya apa hal ada leaking. So far okey lagi, tak ada masalah. Malam-malam masih baru, cuma kita kena isi ni sikit.
Okey. Jangan ikut cara saya guys, ha. Kalau boleh kau orang siram pakai botol. Kalau macam saya pakai pipe saja lah. Paling selamat pakai botol, isi bagus-bagus. Okey. Jangan macam saya ni tadi. Saya segaut kan. Okey. Jangan isi aja tu tadi. Kalau boleh ambil satu bekas ataupun botol untuk isi ke dalam ni tadi. Jangan sampai basah-basah macam ni. Ini tak, yang profesional aja boleh buat. Yang masih amatur jangan diikut. Okey, jangan diikut. So takut basah bagian sini semua, nanti beting tu kena semua basah kan. Itu yang tak bagus dah. Okey, kalau yang dah profesional tidak apa, tidak jadi masalah. Okey, sekarang kita hidupkan, kita tengok bunyi semua, cek semua untuk tengok kipas ni running ke tak semua. Okey, kita cek semua. Okey guys. Oh, kunci di luar. Okey. Kita buat mini checking. Okey. Mungkin berguna untuk yang masih baru pasang kereta. First, jangan terus hidupkan dulu guys. Kalau buat checking, untuk tengok semua monitor tu ada hidup ke tidak. Okey, kali pertama start dia akan itu yang hidup. Kali kedua start, kali kedua tekan, dia akan semua monitor ni bagi dia hidup semua dulu, running semua, ada keluar. Okey. Semua okey sampai tu hidup. Okey, maksudnya korang punya bateri tu okey semua lagi. Barulah kita start dah. Begitulah kalau yang kereta pakai push start memang kena hidup macam tu. Okey. Kalau boleh nak hidup ke ikon dia guys, tunggu dia punya jarum tu turun pergi bawah satu. Tunggu dia turun sikit. Okey. Kita tengok ni jarum ni. RPM ni. Okey, bagi dah turun sikit ataupun sama ke. Okey, nanti dia, so ni sekarang dia masuk jalan. Okey. So dia masuk baru hidup, memang dia jadi macam ni. Okey. Jadi so kita nak check dia punya ikon. Nak tengok dia punya kipas tu running ke tak running. Okey. Kita hidupkan auto lah. Okey. Jadi kita tengok dia punya ikon ataupun motor fan. Okey, motor fan dia hidup guys. Jadi semua dah berjalan dengan lancar. So selamat untuk digunakan pakai. Saya harap ini berguna untuk anda semua sebelum mau perjalanan. Okey, sekarang ni kita nak bagi dia panas sikit sebelum kita turun. Okey, jangan start terus jalan guys. Bagi saya itu tak berapa sesuai. Kalau boleh start dulu, kasih enjin cukup panas, baru jalan. Bagi semua minyak hitam dan semua kena. Okey, tu so ada gear dalam tu kan, banyak gear dalam sana. Biar semua mesin itu kena minyak hitam semua. Cukup minyak hitam dan kena semua, baru kita jalan. Kalau boleh bagi masa dalam 1 minit ataupun 2 minit ke 3 minit. Biar semua dah running, semua sudah running, minyak hitam semua kena sudah dalam enjin tu. Biar semua minyak hitam dah running, baru kita jalan. Okey, ini untuk penjagaan jangka masa panjang. Okey, jangan terus bawa guys. Okey, tidak berapa selamat untuk digunakan pakai sebab enjin belum cukup panas. Maksud saya minyak hitam tu belum kena semua. Lepas tu kau bawa kereta, kalau ajak memang tak tahan lama guys. Okey. So, sekarang kita nak turun kerja. Okey, sekarang kita nak turun kerja. Jadi, stay tune. Kita akan terus jalan dan kita tengok hasil dah perbezaan antara bila kita panas enjin dengan tak panaskan enjin. Okey, jom. Okey guys, ada dua perbezaan tau. Macam kita sini, saya perasan lah guys. Kereta yang tak dihangatkan dengan kereta yang kau terus start, kau terus jalan. Okey, kalau saya macam biasa saya perasan, kalau macam CVT biasa ada ketara tau, dia punya lagging tu. Okay. Kalau kau terus start, terus jalan, bila kau naik bump,
bam macam ni. Okay. Bila kau lepas kau limpas tu bam, dia akan macam stuck, macam ada sikit lagging dah. Okay. Bila kau tak panaskan enjin kereta. Tapi bila kau dah panaskan biasa dia smooth kan, tidak ada masalah. Okay. Bila kau terus start terus jalan, memang bila kau, terutamanya bila kau keluar simpang ataupun limpas bam, dia akan, selepas kau limpas bam tu, lepas tu kau lajak sikit, dia akan macam rasa lagging. Okay. Itu yang saya perasan lah. Okay. Kalau kereta seni macam Alza, dia CVT, jadi rasa stuck tu ataupun lagging tu ketara tau. Jadi macam korang, kalau boleh panaskan dulu kereta korang, ambil masa dalam 2 minit ke 3 minit sebelum membuat ataupun sebelum berjalan. So kita nak jaga dia punya enjin untuk jaga masa panjang dengan gearbox. Okay, bagi tu gearbox running dulu. Okay, so bila kita start tu gearbox tu memang dah start running dulu. Jadi biar dia betul-betul running dulu guys. Okay, so saya perasan yang tu lah, kalau kau bila terus start terus jalan, dia memang ada sedikit lagging ataupun stuck ataupun lagi lah. Okay, bila kau dah start kau bagi dia hangat sekejap, dia akan smooth, tak ada masalah. Okay, untuk terutamanya kereta CVT mungkin ketara. Kalau AT macam tak berapa ketara. Okay, tidak berapa ketara, tapi memang ada juga rasa lagging dia, tapi tak ketara. Sebab dua benda yang berbeza, satu AT, satu CVT. Satu CVT dia pakai kabel, mungkin itu yang dia ketara. Okay, kalau AT dia tak berapa ketara sangat. Jadi pesanan saya, kalau boleh lah guys, bagi dulu enjin tu panas sebelum memulakan perjalanan. Tak kisahlah jauh kah, dekat kah. Okay, terutamanya untuk awal pagi, hangatkan dia dulu sebelum memulakan perjalanan untuk penjagaan jangka masa yang panjang. Okay, jadi sekarang ni saya akan turun ke tempat kerja. Nanti kita tengok apa hasil dah. Okay, jadi itulah pesanan saya sedikit mengenai penjagaan kereta, terutamanya untuk yang CVT. Kalau boleh hangatkan dulu kereta sebelum memulakan perjalanan. Okay, sebab ya mungkin ada yang cakap tidak perlu hangatkan, tapi bagi saya perlu. Walaupun kereta tu masih baru guys. Okay, walaupun kereta tu masih baru, macam kita bangun tidur lah guys. Takkanlah kau buka aja mata, kau terus jalan pergi mandi. Tak kan, tak mungkin kan. Mestilah kau duduk sekejap, baru kau jalan, baru kau mandi kan. Macam itulah dia punya cara. Okay, kita memang bagi dia hangat sekejap. So sekarang kita turun kerja. Stay tune guys. Okay guys, kita dah sampai di office. Okay, kali ni saya nak ajar, mungkin banyak yang dah tahu ataupun ini sekadar nak refresh saya lah. Okay. Mungkin ada yang lebih profesional, dia mungkin lebih tahu lagi lah. Okay, ada yang mungkin dah tahu. Okay, kali ni saya nak refresh balik. Saya tak tahu itu betul ke tak, tapi bagi saya personally, saya biasa buat macam tu untuk penjagaan gearbox. Okay, terutamanya untuk kita auto lah. Okay, yang kita orang panggil auto ni maksudnya AT, CVT, apa lagi. Okay, itu biasa yang kita pakai, CVT dengan AT. Jadi step yang perlu dibuat sebelum parking kenderaan. Okay, macam sekarang ni saya punya gear dia masih dalam keadaan D. Okay, keadaan D. Okay, sebelum saya nak parking dah, okay, macam ni saya release dulu. Okay, sekarang ni saya release dah punya parking sudah. Okay, sebelum nak parking, first apa korang kena buat, letak gear ni di keadaan N. Sudah N, kita tengok N kan, N. Lepas tu handbrake, mana yang handbrake main tarik lah. Macam ini saya pakai button, saya kena tarik dulu. Lepas tu pastikan N tu tanda P tu betul dah keluar, ataupun handbrake kau dah tarik. Okay,
lepas brake kaki. Okey, bagi dia release, sudah korang release dah, baru terus ini tolak ke P. Okey, tengok P. Okey, terus tolak ke P. Supaya, kenapa saya suruh korang macam tu, bila masa korang nak jalan lepas ni nanti, dia tidak sangkut tau. Macam kadang-kadang biasa saya tengok orang tau, dia letak dia P dulu, baru dia tarik handbrake. Okey, macam ni. Okey, dari R. Okey, ini dia belum tarik lagi ni. Ni brake ni tertarik, terus letak dia pergi P, lepas tu baru tarik handbrake. Ini salah guys. Okey, sebab bila kamu jalan lagi nanti, dia akan stuck, ataupun bila kau tarik ni, dia macam berat mau tarik dah. Maksudnya yang tahan ke orang punya bodi kereta adalah gearbox, bukan brake. Okey, kena faham tau. Fungsi gearbox adalah untuk menggerakkan kenderaan. Okey, bukan untuk hentikan kenderaan. Okey. Jadi, itulah fungsi brake ni. Bila kita berhenti dulu, pastikan brake tu yang kena angkat dulu. Okey, mesti mau kena on ataupun angkat. Sebab handbrake ni dia yang tahan bodi kereta. Okey. Jadi, gearbox pastikan dalam keadaan N sebelum pergi ke P. Jangan biasakan P terus, lepas tu brake ini pun lepas, lepas tu buat handbrake. Ini salah guys. Kalau macam itulah cara korang bawa, memang tak lama kereta tau. Gearbox memang tak tahan lama. Jadi pastikan korang letak N dulu. Macam ni N. Sudah N, tarik handbrake. Macam ni tarik handbrake, release. Untuk pastikan handbrake tu betul-betul cukup kuat ke tidak, kau orang goyang sikit kenderaan korang. Goyangkan dia. Sekarang ni nak pastikan ada rasa, ada gerak lagi ke tak. Kalau dia masih ada gerak sikit, tarik kuat lagi. Pastikan dah keadaan kereta tu betul-betul tak gerak lagi. Selagi dia ada rasa gerak sikit, korang tarik lagi. Korang goyang sikit. Terutamanya parking yang sedikit mencunam, ataupun sedikit berbukit. Korang gerakkan dah. Selagi dia ada sedikit gerak pun, tarik lagi. Bagi dia betul-betul melekat. Bagi dia betul-betul melekat. Sudah macam tu, dah tak ada gerak dah, baru tolak ini dari N ke P. Begitulah cerita dia guys. Begitu juga dengan kalau korang reverse. Sudah reverse, jangan terus pergi ke D. Dari reverse ni, satu N tu di tengah-tengah. Reverse. Sudah reverse, berhenti, letak ke N. Berhenti dulu. Sudah berhenti, lepas tu tarik ini pergi D. Ataupun yang ni, biarkan dia jadi kosong. Ini jadi kosong. Sudah ni kosong, baru letak dia pergi D. Jangan terus tarik pergi D, lepas tu jalan. Tapi ini masih ada angka 2, angka 3 lagi kan. Jangan buat macam tu guys. Nanti gearbox orang tak tahan. Tak lama gearbox kan tu. Tu namanya kereta CVT, bahaya guys. Jangan amalkan selalu. So itu sedikit perkongsian guys. Mungkin itu berguna untuk orang, untuk jangka masa yang panjang. Kita tengok stok-stok kita lagi guys. Apa yang ada. Guys, kita pun dah sampai di sini. Berbalik dengan cerita enjin dan gearbox tadi guys. Saya nak ingatkan korang, kalau korang tukar minyak enjin tu sendiri ke, atau minyak gearbox tu sendiri, pakai balik apa yang disarankan. Macam Pro 2, dia pakai minyak grade berapa, 0 ke 10 ke, 0 ke berapa, ataupun 5 ke 10, 5 ke 30 ke, 5 40 ke. Pakai balik grade yang dia pakai. Ataupun jangan pakai yang terlampau berat. Kalau betul-betul lah tak ada budget, mungkin 10 tu okey lah. Jangan ambil yang, senang cerita, jangan ambil brand yang sembarang lah guys. Dia saran pakai apa balik, kita pakai balik. Senang cerita, macam chip mekanik saya cakap, jangan terlampau lihai dari kilang. Jangan terlampau lihai dari kilang. Kalau kilang dasaran kita pakai grade berapa, kita pakai balik. Dan satu pesanan saya juga, jangan pakai grade yang tidak famous, ataupun
kalau harga dah terlampau murah tu, walaupun brand tu brand famous, takut ada yang fake. Banyak orang sekarang yang jual minyak gearbox ataupun minyak hitam fake. Jadi berhati-hatilah setiap pembelian minyak hitam, jangan salah beli guys. Okey, sebab kita punya customer sebelum ni dia pernah terbeli minyak hitam fake sebab dia nak servis sendiri, so nak dibuat budget. Jadi dia belilah satu minyak hitam dari online, lepas tu dia tersalah beli. Okey, lepas tu minyak hitam yang dia beli itu adalah fake. Brand tu pun brand yang boleh cakap dia famous. Okey, boleh cakap dia famous, tapi dia beli yang fake. Okey, yang tidak betul, yang palsu kan. Okey, jadi jangan terlampau percayalah dengan pembelian online. Okey, kalau boleh direct pergi kedai yang betul lah. Okey, jangan beli kedai yang cincai-cincai. So takut dia orang jual tu terlampau, kau boleh dapat rasa lah. Okey, kalau harga dah terlampau murah, kau kena tanya kedai tu ini betul ke tak, fake ke tak, original ke tak, tanya dia orang. Okey, sebab ini untuk penjagaan enjin korang sendiri. Okey, so itu korang punya kereta, korang kena jaga elok-elok. Jangan beli barang fake. Okey, jangan beli barang palsu. Okey, so macam customer orang, dia beli, dia servis sendiri. Okey, lepas tu dia cakap kereta rosak lah apa semua. Bila kita cek, lepas tu tanya dia balik, mana botol minyak hitam yang kau beli tu. Bila cek, dia beli barang fake. Okey, so kalau yang macam tu dia dapat claim warranty lah. Okey, kalau dia kena pakai yang original ya. Okey, kalau dia beli barang fake, kita tak akan ada bagi warranty. Okey guys, so sekarang ni kita nak start enjin kereta. Untuk biasa dah ni kita rutin kita setiap seminggu 3 kali kena hidupkan kereta untuk pastikan kereta kita betul-betul running. Okey, so itulah saya kata tadi, saya pesankan jangan beli minyak hitam ataupun minyak gearbox yang fake. Okey, kalau harga dia terlalu murah tu guys, mesti mau ada curiga lah sikit. Jangan terlampau percaya dengan. Okey, kalau dia terlalu murah, jadi kena tanya dia orang, ini minyak betul-betul ori ke tidak ke, tanya. Ataupun nanti dia jual barang tak ori, naya aku guys, nak beli gearbox baru, nak beli enjin baru mahal, kalau nak overhaul pun mahal. Okey, so sekarang kita nak start kereta. Ini biasa rutin harian kita buat. Okey, guys, semua ni kita orang start semua. Okey, ini untuk pastikan enjin kita ni tahan lama dan dia betul-betul running. Okey, tengok, mau cari kunci ni banyak guys. Okey guys, kereta kita orang dah start semua. Jadi sekarang ni kita nak cek. Okey, kita kena cek yang lain dulu. Cek takut ada overheat ke apa. Biasa kalau ada overheat dia akan keluar air. Okey, ini yang kita kena cek. So make sure semua kereta running. Okey, tidak ada yang padam sendiri. Okey, jadi biasa kita ronda-ronda. Selepas 10 minit dah start, kita akan ronda, nak tengok takut ada overheat. Kalau dia overheat, dia memang ada keluar air depan tu. Okey, ikon kita padam. Okey, ini semua stok-stok kita orang yang ada guys. Okey, depan tu tak payahlah, so itu memang selalu hidup, itu memang tak ada masalah, confirm tak ada masalah. Cuma yang parking ni kita kena cek, nak tengok ada tak air keluar. Kalau air tu ada keluar, maksudnya kereta tu ada masalah, sama ada sumbat ataupun masalah termostat. Okey, ini semua stok-stok kita orang.
bagi mana yang berminat untuk orang Sarawak. Okay, so far belum ada. Kita tunggu lagi lah. Kita hidupkan dah sampai setengah jam. Okay, kita biasa hidupkan macam ni. Kita akan buat checking, risau ada overheat. Okay, so far okay, tidak ada benda yang mencurigakan. Semua enjin pun okey, tidak ada masalah. Okay, masih hidup semua. Okay, dua ini kita nak tukar bateri lah. Okay, so ada bateri lama pun masih hidup juga. Cuma kita nak tukarkan bateri. So ada bateri lama. Okay, rupanya so far okey, tidak ada masalah. Jadi guys, kalau korang nak jual kereta, nak trade kereta, boleh datang jumpa kita orang dekat Hongwa Auto Trading. Kalau nak jual ataupun nak beli kereta second hand, okey, kita baru terlepas nak jadi kereta second hand, boleh datang jumpa kita orang. Okey, kita orang adalah di Miri, Sarawak. Okey, kita orang punya showroom ni hanya satu tempat saja guys, tidak ada tempat lain. Kod ada scammer nak cuba menipu korang. Okey, tidak ada di Kuching, tak ada di Bintulu, tak ada. Okey, kalau korang beli dan kita orang di Miri, kita orang akan hantar. Jangan risau. Okey, kalau dia cakap ada Bintulu ke Kuching ke, jangan terpedaya guys. Okey, kita tak ada di mana-mana tempat, kita hanya di Miri saja. Okey, so jangan lupa untuk subscribe channel, komen, share. Jadi sekali lagi saya ingatkan guys, pasal minyak hitam dan minyak gebok tadi, mahal tak semestinya ori, murah tak semestinya tak semestinya fake. Jadi apa yang pasti korang kena cek betul-betul. Okey, pasal harga minyak hitam tu tadi, murah tak semestinya fake, mahal tak semestinya ori. Apa yang pasti korang kena cek elok-elok, jangan sampai kena scam. Jangan terpedaya dengan kata-kata manis, sebab enjin dan gearbox, okey, kesihatan kereta korang tu adalah tanggungjawab kita masing-masing, tanggungjawab sebagai owner. Jadi kena jaga kereta bagus-bagus. Okey guys, okey, itulah kita punya cerita untuk pagi ni. Jangan lupa komen, share dan subscribe ramai-ramai. Mana tahu ada info lebih, kita akan info lagi untuk korang. Okey guys, mungkin berguna untuk korang untuk masa akan datang. Okey.